dan salam sejahtera yang berhormat Puan Nadia. Sokong oleh semua Jabatan Pendidikan Negeri dan juga Pejabat Pendidikan Daerah. Oleh itu, saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada Pejabat Pendidikan Daerah Gombak dan banyak membantu dalam menjayakan majlis kita pada hari ini. Tahun ini kita berkesankan untuk mengakhiri impian kembali ke sekolah pada 30,000 anak-anak di 1,000 sekolah rendah di seluruh Malaysia dengan nilai 3 juta ringgit. Secara keseluruhan sejak ditubuhkan, dikenalkan tahun 2017, kita telah membelanjakan hampir 6 juta ringgit bagi pelaksanaan program kembali ke sekolah dan lebih 53,000 kanak-kanak telah mendapat bantuan daripada tahun 2017. Kita berharap untuk mendapatkan lebih ramai rakan-rakan niaga, kopek-kopek pada supaya kita boleh meningkatkan setiap tahun daripada 6,600 pack 2017 ke 17,000 pack tahun lepas pada 30,000 pack tahun ini. InsyaAllah dengan komitmen daripada rakan niaga dan sponsor, kita boleh naikkan kepada 40,000 dan 50,000 pack tahun depan, insyaAllah. Kita juga berharap pelanggan-pelanggan McDonald's, kita setiap bulan ada lebih 13 juta rakyat Malaysia datang ke McDonald's. Jadi kalau setiap orang untuk meneruskan pembelajaran melalui sistem pelatihan dual nasional ataupun SLDM McDonald's. Program ini mengambil masa 18 bulan dan merupakan yang mana mereka mendapat sijil kemahiran Malaysia tahap 2 dan tahap 3 diberi oleh Kementerian Sumber Manusia selepas tamat program selama 18 bulan. Ini merupakan usaha untuk memberikan peluang pendidikan dan pekerjaan kepada golongan belia di Malaysia serta membolehkan mereka meningkatkan taraf ekonomi keluarga masing-masing. Setakat bulan yang lepas, kita telah ada lebih 560 pelajar program SLDN yang mana mereka mendapat alawan sebanyak 1,200 bulan tempat tinggal, 70% kerjaan di restoran dan 30% pembelajaran di classroom selama 18 bulan dan mendapat prestasi.
latihan 2 dan 3. Jika mereka meneruskan bekerja di Sagaong, insyaAllah akan jadi manager. Jika mereka keluar atau pergi tempat lain, tak apa, kita that's no problem. Jadi kita nak mengisah juga kepada pelajar-pelajar sekolah menengah yang mungkin tidak meneruskan pembelajaran di universiti ataupun tidak daripada duduk di rumah, datang ke Sagaong, masuk join program SLDN, dapat SKM dan terus bekerja di Sagaong insyaAllah. Untuk 5 tahun akan datang, kita nak membuka 400 buah restoran baru, memerlukan lebih 10,000 pekerja. Jadi peluang pekerjaan di McDonald's itu sentiasa ada. McDonald's Malaysia juga berkembang sebagai sebuah syarikat terkemuka dengan reputasi yang kokoh hasil daripada sokongan masyarakat Malaysia. Oleh itu, adalah tepat untuk kami menyumbang semula kepada masyarakat, terutamanya kepada mereka yang memerlukan bantuan. Oleh itu, akhir kata, sebagai pengarah urusan dan juga rakan dengan tempatan McDonald's Malaysia, merangkap Presiden RMAC, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan kepada pihak Kementerian Pendidikan Malaysia dan tetamu kehormat kita yang berhormat Puan Teo Lee Cheng atas kesediaan beliau meluangkan masa untuk berada di sini pada hari ini. Encik Nasri Lori, Pengurus Besar Persatuan Kebajikan Ronald McDonald Malaysia, para pengurusan kanan McDonald Malaysia, Bikir Kehormat, pegawai-pegawai dari JPN dan juga PPD, rakan-rakan niaga McDonald's Malaysia yang merupakan penaja bagi program Kembali ke Sekolah. Guru besar yang saya kasihi, rakan-rakan media, guru-guru dan anak-anak yang saya sayangi. Salam sejahtera, selamat pagi saya ucapkan kepada para hadirin. Terlebih dahulu, terima kasih diucapkan program Kembali ke Sekolah diadakan. Dan kali ini yang terbesar pernah diadakan oleh McDonald's Malaysia. Melalui program ini, lebih 30,000 orang murid sekolah rendah daripada keluarga berpendapatan rendah dan miskin bandar di seluruh Malaysia bakal menerima bantuan keperluan persekolahan seperti pakaian serangan, kasut dan juga beg sekolah. Kesemua bantuan ini menelan pelajar keseluruhan lebih daripada 3 juta. Sekolah-sekolah terpilih. Baiklah, kita mulakan penyerahan beg Kembali ke Sekolah 2019 dengan mempersilakan 3 anak-anak daripada Sekolah Kebangsaan Kelangit lebih dahulu untuk dipakaikan pakaian seragam sekolah dan juga beg sekolah oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri Pendidikan Malaysia. Dipersilakan Muhammad Anik bin Aini, Muhammad Umar bin Syahban dan Syahrul Fikri bin
oleh rumah. So, rumah Ronald McDonald ni di mana ada 20 bilik, 60 katil, keluarga yang mana anak-anak mereka mendapat rawatan yang panjang di hospital boleh menginap di sana dengan RM5 semalam. Ini adalah sumbangan daripada rakyat Malaysia. Juga untuk sumbangan surgery untuk sumbing bidir. Sekarang bulan Oktober adalah bulan community McDonald sama RMSC. Jadi setiap tahun bulan Oktober selama 30 hari, 4 minggu setiap restoran McDonald akan mengadakan community activities. Sebahagian daripada community activity mereka untuk tahun ini adalah berjumpa dengan kembali sekolah kepada sekolah yang berdekatan dengan restoran-restoran mereka. Jadi lebih 1,000 buah sekolah di seluruh Malaysia akan mendapat bantuan tersebut. So program Pelajar Kembali Sekolah ni kami bekerjasama dengan Kementerian Pendidikan. Kita melalui Jabatan Pendidikan Daerah, kita telah mendapat senarai pelajar-pelajar yang memerlukan bantuan di setiap sekolah. Jadi kita bekerjasama memilih sekolah dan kementerian dengan biasa mengetahui untuk bantu komuniti berkata. Dan di sekolah tersebut kita akan secara pasti yang mana layak menerima tapi sekolah panggil kepada masyarakat. Jadi bergantung kepada keperluan sekolah, tapi senarai daripada kita pendidikan. Ini termasuk sekolah asli. Jadi termasuk sekolah-sekolah yang berkaitan, termasuk juga Sabah, Sarawak, satu Malaysia. Kita berharap sangat mendapat lebih ramah dan lebih banyak corporate partner yang kita boleh luaskan. Tapi yang penting semangat rakyat Malaysia melalui tabung. Kebanyakan di perpaktan. Kalau saja setahun.